Assalamualaikum dan selamat kembali. Saya nak bercakap tentang TB. Bila tuan-tuan dan perempuan menghadapi batuk lebih daripada 2 minggu, jangan ambil mudah, sila pergi ke klinik untuk dapatkan rawatan. Buat pemeriksaan. TB boleh dirawat, tapi mesti disiplin. Sepanjang tuan-tuan dan perempuan menjalani rawatan TB, selera makan kadang-kadang boleh merosot. ESP sebagai sumber protein boleh membantu tampung nutrisi harian tuan-tuan dan perempuan. Rawatan hospital tetap nombor 1. Ingat tu Sila klik share, like dan komen rawatan TB.